Waktu pensyariatan salat, sepakat para ulama, salat ni menjadi fardu selepas daripada peristiwa Isra' dan Mi'raj. Maka Nabi menerima kefarduan salat apabila Nabi dimi'rajkan bertemu dengan Allah Azza wa Jalla di Sidratul Muntaha. Okey? Baik. Tidak diketahui sunat-sunat salat tersebut ketika Nabi salat di Mekah, yang pasti ia satu rukuk dan dua sujud. Itu yang pasti. Yang sahih. Yang lain kita tak tahu macam mana Nabi salat sebelum daripada peristiwa Mi'raj. Tapi setelah daripada peristiwa Mi'raj, Jibril datang kepada Nabi, memberitahu kepada Nabi tentang waktu salat dan berapa rakaat salat dan berapa sujud dan rukuk dalam satu rakaat. Okey.